Aduh, ai tengok tengok tu atas tu. Kereta tak dapat-dapat lagi. Agreement dah 3 kali sign. Tapi masalahnya, kenapa perlu sign 3 kali agreement? Tak perlu kalau kereta tak ada lagi. Tak payahlah. Memanglah loan tu setiap 3 bulan, dia akan expired. Dan sebenarnya, kalau kereta tu lambat lagi, tak perlu renew pun loan tu. Tunggu sampai dah dekat-dekat, dah dapat kereta, dah ada dapat info dari bos, barulah kita renew loan. Barulah pergi sign agreement. Jadi, tak adalah setiap kali, setiap 3 bulan loan, renew loan, sign agreement. Lagi 3 bulan tak dapat kereta lagi, renew loan, sign agreement. Penatlah, kesian customer. So, SASA tu kena advice sikit lah kot. Tapi tak tahulah macam mana kan dia orang handle. Kalau saya, saya buat macam itu. First, booking, lepas tu nak confirmkan loan tu apa, valid tak valid, kita buat loan dulu. Loan dah approve, okay dah, tunggu. Tak payah buat apa-apa. Dan pesan dengan customer, jangan tambah komitmen, jangan kacau si Chris tu, jaga baik-baik, rekod cantik. Kalau ada loan, bayar baik-baik. Selepas dah dekat-dekat dah dapat kereta, biasanya 2-3 minggu awal tu kita dah tahu dah nak masuk kereta tu pun dah info. So masa tu lah kita collect latest document customer, kita renew loan dia. Lepas loan dah lepas, kita panggil sign agreement siap-siap. So dalam seminggu 2 minggu lepas tu kereta masuk, kita register. Tak payahlah setiap 3 bulan loan renew sign agreement, loan renew sign agreement. Kesian kat orang, okay? Pelik pula lah kes ni.